Assalamualaikum. Tiga yang tu hasil lagi bersama Kak Dok. Alright, hari ni aku nak tanya Kak Dok. Dok, kau berbanyak kereta kau ada? Lima. Lima? Okay, soalan dia, Dalam lima biji kereta kau tu, mana yang favourite car kau, dan yang mana yang paling kau recommend untuk orang beli? Lotus Elise Cup 250. Arif, betul dia punya brand. Aku rekomenkan korang untuk beli. Rekomen? Aku rekomenkan juga. Kenapa? Sebab selagi korang tak bawa tu, lagi itulah korang akan rasa macam kereta korang tu best. Lepas kau dah bawa, baru kau tahu sebenarnya Lotus lah kereta paling best kat dunia. Walaupun two seater. Kan Kadok sekarang dah nak kan? Kau tanya kereta yang rekomen. Yelah, maksudnya kau masih nak rekomen kat orang lah. Kalau kau bujang, kalau kau dah kahwin, kau beli ya juga kereta-kereta lain. Tapi kereta yang aku paling recommend adalah Lotus. Lotus. Kereta yang kau sayang pun Lotus lah. Kereta yang paling aku sayang kat dunia adalah Lotus. Tapi the reason kau recommend tu sebab masa driving ah? Aku recommend sebab kereta tu paling best kat dunia. Kereta paling best kat dunia? Tapi dari segi nak maintenance semua tu, kereta tu yang paling best kat dunia. Aku tu tanya banyak. Apa Lotus Elise lah? Lotus Elise. Ataupun apa-apa lah kereta Lotus. Tapi yang murahnya Lotus Elise lah. Itu je yang aku mampu kan at this moment. Tapi Lotus Elise ada keluar lagi tak ada? Ada. Bayar je lah duty excise 80%. Sebab dulu dah jual kat Jili. Dulu di bawah Malaysia. So kita dapat duty excise tu kira murah sikit lah. Sekarang tak dapat dah. Tapi walau bagaimanapun, biar mahal lah, beli lah. Baloi lah. Berbaloi-baloi bro. Berbaloi eh. The best car in the world. Best car in the world. Okay, Kadok dah buat Ferrari semua, Lotus Elise juga dia cari. Lotus Elise juga. Okay, walaupun kalau yang tak berkemampuan pun cari duit beli Lotus. Berapa aku tu Lotus? Aku beli dulu 3.5. Sekarang mungkin harga dia 400 kot. Oh, lagi mahal eh? Dia sepatutnya 6. Oh. Mungkin lah 5 tu lebih lah, 80% of the current price. Yeah, at that time. Because at that time bila bawah Proton. So Proton dia tulis surat dekat Mintrade ke apa semua. So dapatlah duty excise potong 80% sebab kereta negara kan. Okay. Ha, walaupun import tapi dia kereta negara, bilik dia Proton. So bila dah bukan kereta negara, dia dah kereta negara Cina kan. Negara Cina pegang 55% of the share. So 55% eh, something like that lah aku tak ingat. Ha. So dia bukan lagi hak milik negara, jadi tak dapat duty excise tu lagi. Ha. Katalah macam aku ni belum masuk lagi. Kalau beli second membaloi? Berbaloi-baloi bosku. Berbaloi-baloi. Dari segi maintenance semua. Toyota. Oh iya ke? Ha, Toyota Corolla 1.8 je. Oh iya. Ha. Oh, okey. Alright, so belilah Lotus Elise. Kalau tak tahu jadi beli, nanti kau contact Adok lah, aku tak kerti. Okey. Eh, jangan cikgu. Amin nak contact siapa? Study lah sendiri kat YouTube banyak. Okay, pemandai aku jagi. Tapi the best car untuk Kadok adalah Lotus. Jagi nanti aku tanya orang lain pula. Alright, so anyway, thank you so much Dok. So belilah Lotus Elise. Peace out. Follow Kadok, follow Taking Thoughts. Assalamualaikum. Okay. Ada lagi satu kereta yang paling best lah. Lupa nak bagi ada tahu lagi. Volvo S60 yang baru kan? Yang baru, Volvo yang baru tu. Itu berapa tak silap aku, 600 Newton meter torque bro. 600 Newton meter torque untuk 2 liter engine. Itu dah macam kau bawa McLaren 570 tak ingat. 600 Newton meter torque sana babich. 400 horsepower 2 liter engine turbocharged supercharged electric semua sekali tapau. Berapa ringgit tu? 300. 300 tak? Made in USA. So kita tunggu CKD daripada Shah Alam, but dia punya first batch tu CBU dia daripada USA. Volvo 400 horsepower, 600 Newton meter torque. Itu yang kalau ada family apa semua. Sama juga, itu lagi murah daripada Lotus. Kau antara CBU CKD mana yang kau suggest kau nak beli kereta-kereta yang ni? Dia Volvo ni sebenarnya yang kita CKD kan dekat Malaysia tu pun sebenarnya CBU juga sebenarnya. Oh. Sebab kereta tu kurang. Yang diekspor keluar. Lebih kurang kualiti dia. Betul. Harga 300. Ah, yang CKD tak keluar lagi, kita tak tahu. Roughly mungkin dalam kurang RM1, RM2 macam tu lah. Sebab dia sama juga, CKD kita yang diekspor keluar. So Volvo dia macam tu. Dia tak macam kalau kita pasang Mercedes kat Malaysia, CKD berapa apa semua tak ada. So apa tadi, Volvo apa? S60 T8. Volvo S60 T8. Twin engine lah. Ya, twin engine sebab dia pakai electric motor. Dia pakai 2 liter engine. Dah lah 2 liter engine.
Macam Lotus dia pakai supercharge, dia tak ada turbocharge dan supercharge dan elektrik. Lepas tu dia ada pilot assist apa semua. Okay. Aku pernah bawa Volvo pejam mata ambil corner. Serius lah? Kau pejam mata? Tapi aku tak boleh tunjuk dalam video. Tapi sebab aku pernah buat benda tu. Aku pakai XC40 je. Oh. Ha, kan kalau kita keluar daripada highway, dia masuk corner kan? Aku tekan pilot assist. Aku pegang lah steering. Tapi aku bukan pegang kuat. Dia yang akan turn sendiri. Buka sikit-sikit je mata. Okay. Wah. Jangan lakukan ini eh. Jangan lakukan aksi ini di highway. But I did that before. Volvo. Volvo. Okay. Okay, thank you so much Gadot for the tips. Nanti aku check berapa duit dalam wallet aku. 300 eh? 300,000. 300,000 untuk 400 power actually very cheap. Quite cheap compared to any competitor dekat luar sana. Dia berapa seater? 4, 5. Dia sedan. Sedan lagi baloi ya daripada Lotus. Selamba aku bangkah kan. Betul. kalau perbandingan dia macam tu betul. Tapi kalau kita bercakap pasal sports car, Lotus. Sports car Lotus. Okay. Sebab baru-baru ni aku bawa F4. Okay. Macam bawa Lotus. Okay. Lagi baik aku pernah bawa Lotus. Jadi aku pandai bawa F4. Oh. Beza lah. Beza bro. Okay. Dia punya downforce dia, dia punya gravity position dia, dia punya lower dia lain macam. Lotus, macam mana korang kecam sekalipun, sebab korang tak pernah rasa je, itu je. Once you, aku dah try banyak kereta lah. Aku dah try banyak kereta. InsyaAllah nanti kalau ada rezeki. So, kalau tak mampu beli Lotus, you can buy any Proton car, Iris ke apa semua, because the handling sama Lotus. Yang korang banggakan sangat pasal GTR apa semua tu, agak-agak siapa handling buat? Yang buat handling tu Lotus? Lotus. Okay. Bukan AMG GTR, I mean the Nissan GTR. So handling, suspension dia Lotus yang tune kan. Okay. Alright, thank you so much Kadok for the tips. Nanti apa, kod lah ada rezeki. Ada rezeki kod lah. Apalah kod? Ya Allah ya Tuhanku. Ya Allah ya Tuhanku. Makbulkanlah. Ya Allah ya Tuhan. Bagilah Kadok pinjam kereta dia kat aku satu hari Lotus tu. Tak boleh, kemuk. Tak apa, aku kuruskan badan. Dia kena badan joki macam aku. Aku kuruskan badan, jangan risau. Aku dah kurus badan kucing kau. Alright. Okay, alright. Thank you so much, Kadok. Jangan lupa subscribe. Kadok, subscribe Tiki and Talk. Peace out. Assalamualaikum.